Morning, Madam. Good morning. Semua dah sampai ke? Not yet. Not yet kan? Okay, sekejap ya. Hari tu ada kawan tanya soalan yang UPS tu. Kemudian there was another person who gave the answer, right? And then dia pun jawab faham kan? Sekejap ya. Okay, this question. Okay, sekejap ya. Kita Okay, this question yang kawan kamu tanya, and then ada kawan tolong jawabkan ya. You look at this question first. When they say a pure acetic acid in a liquid with a density of 1.09049, 100 ml of pure acetic acid is pipetted. Bila dia sebut macam tu kan, bila dia sebut a 10 ml of pure acetic acid is pipetted, maknanya 10 ml ni kita punya solute. Solution kita ni adalah 100 ml. And this density is density of a solution. So bila kita buat macam ni, kita cari mass of solute dulu. Okay, because dia kata solute ni pure acetic kan. This is pure acetic. So kita cari dulu mass of solute kita. Bila dah dapat mass of solute, baru kita dapatkan mole dia. And then only you find the molarity. Cuba fahamkan tu. Di antara solute dengan solution ada masalah sikit. Okay, you see here. So kamu kena faham yang 10 ml tu adalah solute. Pure acetic tu adalah solute dia. So bukan solution. So kiranya Madam, kita tak payah campur lah kan 100 ml dengan 10 ml. Tak payah. Okay. Okay, and because cara kamu jawab hari tu, wait, ada kawan yang cuba bantu kan? Wait, where is that? Because there's a misconception here. Oh, you punya okay. You punya okay, tak ada masalah. Kawan kamu jawab dengan betul. Ada tu yang dia guna 110. So I think your class tak ada masalah lah. Ada tak apa-apa soalan yang kamu tak dapat buat? Is there any questions that you require to see? Semua dapat jawab, tak ada masalah. Tiada Madam. Hebat. Soalan tutorial boleh ke? Soalan? Tutorial. Boleh. Soalan tutorial nombor 10 tak reti. Soalan tutorial lah, tutorial question. Wait number, bukan chapter ni. Sekejap ya. Tutorial nombor 10. Wait sekejap, saya ada tak letak notes. Yang chapter 2. Chapter 2, yes. Wait just give me a minute, saya refer pada saya punya sebab chapter question 10. Question 10, okay. Question 10, by using Lyman, calculate ionization energy ke? Boy? Yang tu. Okay, tunggu sekejap ya. Okay, because ionization energy ni saya baru nak ajar kamu hari ni. So now let's look at that notes first, then maybe you'll be able to understand. Okay, today only we are going to learn on ionization energy ya. So ionization energy ni adalah minimum energy required to remove 1 mole of electron from 1 mole of gaseous atom on its ground state. So maknanya
kita akan keluarkan dia dari level n equals to 1, which is near to the nucleus, ke infinity. Infinity adalah sesuatu nombor yang sangat-sangat besar. So kita anggap dia sebagai infinity sahaja. So infinity ni adalah excited state dia. Okay, so kita nak buang. Kalau ionization energy, kita nak buang dia. So kita buang elektron daripada ground state ke excited state dia ialah ES lah, excited state dia adalah infinity. So at infinity, the potential energy of electron is zero. Here the nucleus attractive force has no effect to the electron. Maknanya dia begitu jauh daripada nucleus, so tarikan elektron nucleus dah hampir tak ada. So you see this is the equation. Kita nak buang, so kita letak dia pada bahagian produk. So hydrogen atom is ionized when an electron is moved from n equals to 1 to n equals to infinity. So kita tengok cara kita calculate ialah cara ini. Okay, so daripada 1 to infinity. So initial dia adalah 1 and here is infinity. So the value tetap, there you can see down here, 1 kuasa 2 bahagi infinity. So the answer is this. Kita memang akan darab dia dengan Avogadro constant kerana bila kita kira ionization energy, dia kena kilojoule per mole. So jawapan kita tu kena darab dengan Avogadro's constant. Dalam soalan untuk tutorial kamu tu, dia kata by using the Lyman series, calculate the ionization energy of hydrogen atom kan. So kamu akan dapat, so you get 2.1 darab. Inilah jawapan dia. Ini adalah jawapan dia. Can you understand? Apa maksud ionization energy? Kita nak keluarkan elektron daripada n equals to 1 sehingga n equals to infinity. Maksudnya kan madam kan, setiap kali soalan ni jawapan ni memang sama je lah kan? Sama je jawapan dia. Kalau Lyman inilah jawapan dia. Kalau dia tanya Balmer ke, Paschen ke, Bracket ke, but usually it's Lyman lah because they want n equals to 1. Okay, so kat sini kamu kena faham apa maksud ionization energy and the formula lah. So 1 to infinity. Okay, kita tengok kat sini ya. Finding the ionization energy experimentally. Convergent limit kalau di mana dia hampir semua akan jadi continuous spectrum. The last line yang kamu nampak. The wavelength of frequency at which the converging spectral line merge together because the difference between energy level becomes smaller and smaller. Kan kamu dah lukis tu, dia semakin kecil. At the convergent limit, dia akan sambung bersama. Do you hear me clearly or ada gema? Clear, madam. Clear, madam. Ya. Clear, madam. Okay, good. Okay, kita tengok macam mana ya. Okay, kamu cuba yang ni. Ionization is by identifying the wavelength of the convergent line. Okay, so cuba yang ni sekarang. You can see that this is the convergent limit. The Lyman series of the hydrogen atom calculate the ionization energy of hydrogen atom of this line. Same lah, dia sama seperti yang atas tadi tu aja. Tapi kat sini dia bagi kamu 1 per lambda. Okay. They give you the... Isn't it the same? It's the same lah, so tak payahlah, dia sama je. Kalau dia sebut aja ionization energy and they say Lyman, it is given already. Okay, tapi kalau kita nak guna dia punya maklumat 1 per lambda ni, kita akan guna delta E lah, sama dengan
H C per lambda. So you can masukkan nilai-nilai ni untuk dapatkan delta E, kemudian darab dengan, dah dapat nilai ni, darab dengan Avogadro's constant. Kan dapat balik nilai ni. Okay, you check and see ya. Okay, for today's lesson, apa yang kita nak lihat ialah kita nak lihat the limitations of Bohr's atomic model. Okay, so as we can see, Bohr ni dia ada 4 postulate, kamu dah belajar. So the success of Bohr's model ialah dia boleh explain line spectrum of hydrogen atom. Or untuk apa-apa atom yang ada satu elektron dia boleh terangkan. And then it also can give account, dia boleh beritahu kamu energy of an electron when it is quantized. Meaning En equals to negative RH 1 per n squared. Sebelum ni tak ada orang cakap pasal energi ni. Bohr yang berjaya menerangkan dan dia boleh berikan, dia telah memberikan Rydberg constant tu. Penjelasan untuk Rydberg constant. And Bohr concept of discrete energy state and energy involved during transition of electron. So dia kata masa kita we go from ground state to excited state, we absorb energy. Then we release energy. So he was able to explain that. Tetapi weaknesses dia ialah dia unable to explain the line spectrum of atom or ion with more than one electron. Kalau lebih dari satu elektron dia tak dapat terangkan. And dia kata electron moves in a circular orbit. Yang itu pun tidak dapat dibuktikan dengan jelas sebenarnya. Exactly elektron tu berada di mana? Kalau kamu sekarang, orang tanya, kamu berada di mana? Exactly kita boleh beritahu. Now they have GPS, they have all kinds of location, right? So if I want to know where your location is, if you on your location, I can already detect you. Okay, tetapi kat sini elektron dia kata move in circular orbit, tapi dia tak dapat buktikan itu. Cannot explain the extra line form in hydrogen spectrum. Dia tak dapat terangkan. Dia terangkan Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Perfan. Kemudian ada lagi dan dia tak dapat terangkan. Okey, cuba tanya dulu, fahamkan dulu. Kalau ada soalan boleh tanya. Any questions from you? You can see through. Hari ni soalan quiz tu adalah sangat senang ya. So tak payah risau, kalau kamu dah jawab soalan UPS, dah faham, tentu boleh dapat markah penuh. Do you have class at 4:15, at 3 to 4? Yes, madam. Yes, okay. So your quiz will start 4:15 to 5:15. We will do exactly like how I took your lab report lah, like that. So kamu tak payah tulis soalan, nak tulis pun up to you lah. Just jawab soalan tu. Snapshot, I will sediakan satu in the Google Classroom, just upload sahaja. Okay, markah penuh 10 markah. And masa tu memang dah tetap 4:15 to 5:15. Selepas 5:15 memang tidak akan diterima. Okay, so please make sure lah, kalau ada yang nak keluar ke apa ke, make sure you are at home 4:15 to 5:15. Okay, boleh? Boleh, madam. Okay. Boleh, madam. So then, wait, kita takkan sebut di Brogal, kita sebut di, hari tu saya tengok sebutan dia. Wait, just give me 1 minute. 1 minute. Baca dulu. Sekejap ya. I show you how you want to pronounce. Kalau kamu ada masalah,
kamu boleh just check online lah. Sekarang sebenarnya kamu sangat-sangat bernasib baik sebab you can just put as pronunciation lah. No. See, so actually you can improve yourself in many ways. You don't need to. Okay, this one. So you see, how he pronounces it. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Tengok, kita akan sebut De Bruyne lah, entah apa-apa kan. Actually sebutan dia adalah De Bruyne. De Bruyne saja. De Bruyne. De Bruyne. Okay, so what I'm trying to tell you is, later bila you ada presentation ke apa-apa ke, tolonglah try and check through. Just type the whatever it is and say pronunciation. You boleh check it through your Google lah. So you're very lucky actually. So it's De Bruyne. Okay, De Bruyne. Okay, I go back to my... Sekejap ya. Dia pula merajuk. Okay. Sebenarnya sekarang education is getting more fun. There is no more sempadan. Semua boleh diterokai. Tak ada alasan. Okay, so De Bruyne's postulate, apa yang De Bruyne ni kata, ialah dia kata ada dual nature of electron. Apa maksud dual nature? Dia ada dua ciri. Ciri untuk elektron ni, dia kata not only light, but all matter has a dual nature and possess both. What is the sun? Both. Dia ada wave and particle properties. So apa dua tu adalah wave and particle properties. Itu yang De Bruyne said. He said that electrons have dual nature. What is the dual nature? Wave property and particle-like particles. De Bruyne reasoning led to the conclusion that waves can behave like particles and can exhibit wave-like property. So dia kata masa kita bebaskan tenaga, kita kata dalam with specific energy in the form of what? Siapa ni? Semua tidur ya? Semua. In the form of photon with? With certain wavelength and frequency. So wavelength ni dia kata kalau it is in the form of wave, that means this nature of electron, dia pun ada wave-like properties and particle-like properties. So he came up with this formula. Kamu bernasib baik matriculation dia tak ada pengiraan pasal ni semua. Kamu kena tahu formula ini and what it means sahaja. Si De Bruyne postulate ni kamu tak payah buat pengiraan. Just understand sahaja that he said about the dual nature of electron. Okay, bila saja orang cakap pasal dual nature of electron, kena ingat De Bruyne. Can or not? Madam. Yes, madam. So after Bohr came De Bruyne, and then another person who came is Heisenberg. Heisenberg said it is impossible to know simultaneously both the momentum and the position of the particle with certainty. So dia kata elektron ni sedang bergerak. Memang mustahil untuk serentak kita tahu dia punya momentum and dia punya position. Dia sedang bergerak lah, takkan kita boleh tahu ni kan. Like now logically we can understand it, but at that time tak ada orang. So dia pun dapatlah formula yang nampak susah tapi it's not. All this you will learn later in your physics lah. So you must only know for now the formula sahaja. Apa maksud delta X? So delta X is uncertainty in the measurement of position. P is momentum and H is Planck constant. So bila saja ada perkataan impossible, that is Heisenberg. It is impossible to know simultaneously both the momentum
and the position of the electron or particle with certainty. Ni semua teori lah, teori dengan formula sahaja. So there's nothing much. So with that, the first part of chapter 1 kita telah buat kat sini. Chapter 1 ni, the first part we say Bohr's atomic model. So Bohr's atomic model ni kita habiskan dia dengan kata dia ada kekurangan, dan kemudian ada lagi 2 orang saintis yang telah beritahu ciri-ciri elektron, which is de Bohr and what is the other guy, Heisenberg. Sorry for disturbing you. Can I go, Papa? Okay, so after that came the quantum mechanism. Okay, the quantum mechanism ni is very very important. Quantum mechanism ni lebih pada physics. You see bawah quantum ni kan kita ada banyak movies also no, quantum leap, banyak sangat istilah yang digunakan di bawah quantum. Quantum is very very interesting. And let's see apa yang dia ajar bawah quantum ni. You kena menghayati dia. Susah sikit bila kita sekejap. Okay, let's see Now we see under quantum. Apa maksud quantum ni? Okay. Quantum mechanical model ni dia lebih pada introduction. You see the meaning of quantum ni dia ada tulis kat sini ni. Here. Quanta are the discrete amount of energy that an electron absorbs as it moves up an energy level or release when it moves down a lower energy level. Energy levels are certain regions surrounding the nucleus of an atom where the electrons are likely to be formed. The quantum mechanical model of an atom is a mathematical model which predicts the probability of an electron. Okay, you baca sekejap. Wait, I'm coming. Just give me 1 minute, okay? 1 minute. Okay, so apa yang dia kata ini, the quantum mechanical model of an atom is a mathematical model which predicts the probability of an electron location. So, macam mana saya nak hantar surat ke rumah kamu? Kamu ada apa? Alamat. Alamat rumah kamu dengan jiran sama ke? Tak. Tak kan? Macam tu juga. Elektron ni pun dia ada alamat dia. Dia ada alamat tersendiri. Even though dia berada di dalam energy level yang sama, iaitu taman yang sama, tetapi dia punya quantum yang berlainan. So macam mana dia punya alamat ni? Dia ada 4. The position and orbitals of the electrons are referred to energy by 4 quantum number. Dia ada 4 macam 4 ciri lah. Macam rumah kamu ada nombor berapa, taman apa, jalan apa, postcode macam tu kan. Yang ni pun dia ada 4. So sangat unik elektron pun jangan pandang rendah kat dia. Dia ada principal quantum number, angular momentum quantum number, magnetic quantum number and the spin quantum number. So bila kita tulis dia punya alamat ni, kita akan tulis dia seperti ini. Sia N equals to katakan 3, L equals to 2,
M equals to 1. S equals to positive half. Ini adalah satu elektron punya alamat. Kita akan tulis dia macam ni. Nampak macam sangat susah kan? Don't worry. By end of this class, kamu akan faham dengan begitu senang. Okay, so that is quantum. Quantum, it is possible to locate the position of an electron in an atom. Tadi siapa yang kata it is impossible? Hello? Heisenberg. Heisenberg said it is impossible to know the exact location and momentum simultaneously. Tetapi quantum ni dia kata kita boleh tahu position of the atom. However, quantum mechanics does not define where the electron might be at a given time. Dia boleh beritahu region dia saja, tapi dia tak boleh beritahu exactly mana lah. Macam saya tahu sekarang kamu di rumah kamu, tetapi saya tidak boleh tahu kamu di bilik yang mana satu. Like that. Okay, we know where the electron is, but we wouldn't know exactly where the electron is. Macam tongue twister pula kan. Okay, so now let's see So the concept of electron density gives the probability that an electron will be found in a particular region. So kita hanya akan sebut rumah atau region dia sahaja. Region of high electron density represents a high probability of finding an electron. So kalau kamu, katakan kamu dah masuk ke college dan ibu bapa kamu nak cari kamu, di mana dia boleh cari kamu? Pejabat. Kenapa kamu bekerja di pejabat? Hostel. Okay, most likely di mana ialah asrama kamu lah kan. Asrama kamu di mana bilik kamu. So the probability ramai pelajar akan berada di asrama. So that is the region lah. That is where the electron density is high. Electron density is high there. So kalau pergi pejabat, you akan jumpa pensyarah saja. So electron density pelajar bukan kat sana. Like that. So everywhere there's a region lah. Okay, that is what it is meant by this quantum, what you call that, the concept of electron density. So kita tengok ni, orbit, saya dah beritahu kamu, orbit ialah apa? Landasan. The path or way for an electron to travel around the nucleus. Ini adalah landasan dia. Dan itu pun orang dah persoalkan, dikata circular orbit tu betul ke circular? And orbital. Dalam orbit ni ada orbital. Orbital is a three-dimensional region in space around the nucleus where there is high probability of finding the electron. So electron ni terletak dalam orbital. So jika saya sebut ni landasan, apa orbital ni? Kalau kita nak sebut macam dalam bahasa kita lah. Orbital ni seperti apa? Bayangkan dia seperti kereta. Kereta yang bergerak di dalam landasan ni. So dalam kereta tu akan ada manusia kan? Tetapi dalam orbital ni ada elektron. Setiap orbital macam ni, dia hanya boleh ada 2 elektron sahaja. 2 elektron sahaja. Each orbital will have 2 electrons. Tapi tak semestinya dia atas bawah macam ni. Saya tunjuk saja. Nanti lepas ni kita belajar. How? Okay, don't worry. It's very, very interesting. Saya asyik cakap kamu nanti kamu confused. Okay, now let's see. Okay, now we learn on each of this quantum number. So, dengar suara saya je, saya pun dah muak dah. Let's have, saya nak panggil siapa? Nurul Azwah baca on the principle quantum number. Nak baca description ke? Ya. Yeah. Principal quantum number determine the energy level and size of an orbital. N is large. Size of orbital is large.
is larger and distance electron is farther from nucleus. The principal quantum numbers may have only integers values, which is n equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. Each shell has different subshells. Okay, thank you. So, okay, like she says, so N ni mewakili dia punya energy level. So, kalau saya kata 1S, nanti kamu akan belajar lah. And 2S, of course kamu kena tahu 2S ni dia punya energy tu lebih tinggi lah. Energy level dia lebih tinggi. So, elektron yang berada di 2S ni dia lebih tinggi dia punya tenaga banding dengan 1S. So, this is what? It is the orbital energy level. 1, 2, 3. Okay, next is angular momentum quantum number. Baca Syafiq. Angular momentum quantum number indicates the shape of the atom orbital, the type of orbital, and the angular momentum of the electron. Depends on value of n. They allow values of madam. L. They allow values of L are 0, 1, 2, and so on. So basically just n minus 1. Okay, tak apa. Setakat tu. Okay, kamu rasa sangat keliru kan? Okay, untuk membantu kamu. Okay, come all of you take out a piece of paper atau book yang kamu ada kan. Okay, kamu buat macam ni. Buat satu jadual. Kamu buat jadual macam ni dulu. Bahagi jadual tu pada 4. Cikgu pun dah rasa pening ajar macam ni. Tak boleh lah baca-baca ni. Okay, come. Okay. Kamu tulis kat sini. N, L, M, and S. Kat atas ni tulislah N ni mewakili apa? Principal quantum number. Tulis penuh lah, cikgu tulis ni. L ialah? L ialah apa? Angular. Angular. Kena ingat ya, semua orang kena ingat. Angular momentum quantum number. Angular momentum quantum number. And M I think is magnetic quantum number. And magnetic, and then this is electron spin quantum number. Semua ada quantum number lah. This is magnetic quantum number, and this is electron spin quantum number. Okay, so kita ada 4. Kita kena faham ni ya. And susunan dia memang N kena datang dulu. Kemudian diikuti dengan L, kemudian dengan M, and then S. Okay, kita buat satu-satu ya, jangan risau. Like your friend has said, it has to start with integral numbers, meaning that it should be 1. Dia tak boleh kosong ya, dia start dengan 1. So kalau sini 1, sini akan N minus 1, so dia kosong. Sini 1, sini akan kosong. Dia kena 1 kurang daripada N ni. So sini pun 0. Sini dia boleh ada positif, negatif, half. Tak apa, kamu tulis dulu nanti kamu akan faham. Apa maksud cikgu? So bila saya tulis ini, kamu kena faham yang ini mewakili energy level dia. This represents the energy level. Energy level. And this represents the type of orbital. This will determine the orientation.
And this mewakili dia punya putaran clockwise or anti-clockwise. Okay. Sekejap ya, saya lukis gambar ni. Masa kamu kat form 4, ada tak cikgu kamu lukis untuk kamu macam ni? Ada. Ada kan? Okay. Ada. So dapat tala 1 ni, cikgu lukis berapa elektron selalunya? 2. Dua saja kan? Sekarang hari ni kita nak tahu alamat 2 ni. So n equals to 1, dia hanya boleh ada 2 elektron sahaja. Kalau n equals to 2, kamu lukis berapa hari tu? 8. 8 kan? Okey, betul. 8. 8. Okey. Sekarang kita nak tahu 8 ni apa orbital yang ada dalam ni. So ini adalah orbit dia. Kat sini akan ada kereta, dalam kereta tu akan ada elektron. Okey, so orbit tu ada orbital. Orbital tu lah macam kereta lah. Dalam orbital, setiap orbital akan ada 2 elektron. Okay, so now we see ya. Tadi kita dah buat n equals to 1. Kita tengok ya. So n equals to 1 ni sekarang kita dah tulis macam ni kan. Dia hanya boleh ada 2 elektron sahaja. Iaitu n equals to 1. L equals to 0. S equals to 0. S pula M. Sorry, M equals to 0. S equals to positive half. Lagi satu, semua sama. Kecuali spin dia berlainan. Negative half. So, dua-dua ini berada di orbital, di energy level 1. Sorry ya. Energy level 1. So L equals to 0 ni adalah S orbital. So di energy level 1 dia hanya ada S orbital sahaja. Okay. Saya cuba buat sekarang untuk 2. Kalau 2, dia kena ada 2 kat sini. 0, 1. Kalau sini 0, sini pun 0. Kalau sini 1, dia kena daripada negative 1, 0, positive 1. Negative 1, 0, positive 1. So kat sini akan tetap ada positive, negative, half. Positive, negative, half. Kalau 0, apa orbital tu? S. Ini orbital dia P. Kalau L sama dengan 1, makna orbital dia adalah. So ini pun sama. Bila saya tulis saya punya configuration, saya akan tulis dia sebagai N equals to 2. L equals to 0. 0. M 0. M is 0. S positive half. Kecilkan dia sikit. Yang ini pun sama. Dia akan jadi N equals to 2. L equals to, kecilkan dia sikit. L equals to berapa? 0. M equals to 0. S equals to negative half. So dalam orbital 2S saya ini ada 2 elektron. Dalam orbital 2S saya ini ada 2 elektron. Apabila saya nak buat ini, 2P, kamu tengok 2P ni ada 3 kereta. Ada 3 kereta. Dalam setiap kereta ada 2 elektron. So 2P ni dia boleh occupy 6 elektron. Sebab tu bila kamu lukis ada 8 elektron keseluruhan dalam orbital P. 8 tu datangnya daripada orbital 2S ada 2. Orbital 2P ada 6.
Macam mana dia ada 6? Saya tunjuk kat kamu ya. Kamu tengok sekarang ya. So bila saya buat dia, saya akan buat N equals to 2, L equals to 1. Tengok yang 3 ni akan tetap sama. Mewakili P ya. Tulis macam ni aja, orang tahu ni adalah P. Kemudian apa yang akan berbeza ialah M. M kat sini kosong. M kat sini positive half. M kat sini negative half. Dan S dia, kita lukislah semua yang positif dulu. Dan dia punya pasang. Dia punya pasang ni semua akan sama kecuali yang positif ni tukar jadi negatif sahaja. L equals to 1, M equals to 0, S equals to negative half. Semua sama saja. L equals to 1, N equals to 2, L equals to 1, M equals to negative half, S equals to negative half. So you see when I see that yang ini 1, L sama dengan 1, semua L sama dengan 1, ini mewakili orbital P. Kalau L dia sama dengan kosong, tengok L dia sama dengan kosong, ini mewakili S. Sini pun L sama dengan kosong mewakili S. So orbital 2 hanya ada 2S dengan 2P sahaja. Iaitu 2S ada 2 elektron dan 2P ada 6 elektron. Kamu cuba sekarang, saya nak kamu sendiri tolong tulis untuk yang 3. Okay, try and write it on your own. Madam, Yes. saya nak tanya yang M kenapa negatif 1, negatif half bukan negatif 1? Negatif 1 cikgu dah okey. ni. Sebaik ada ni Ya kan, okey. Okey. Tengok ajaran sesat dah, dosa ni. Negatif 1 bukan half. Half is only for the spin only ya. Only the spin can have half. Negatif 1. Here also negatif 1. Here is the spin half. Okay, you cuba buat sekarang untuk 3. Come. So 3 akan ada berapa? 0, 1, 0, 1, 2. 2. Okay. So 0 and 1 will still be the same lah. Okay, kamu cuba buat dulu. Saya tak nak kacau kamu. Dah ke?
So untuk N yang ini adalah S, kamu dah belajar. This is S. So this is P and this is D. So kalau kita pergi pada orbital 3 tu dia ada D. So kat sini kita akan ada two electron, 6 electron, and here there'll be 10 electrons. So in the third energy level, we will have 18 electrons all in. So yang ni bila kita sebut 2, dia akan start daripada negatif 2, negatif 1, 0, positif 1, positif 2. So yang 2 atas ni sama seperti inilah, kita teruskan aja. So saya tunjuk untuk yang 3. So saya akan tulis N equals to 3. L equals to 2. When I say L equals to 2, I will know it's a D orbital. And then I will write the M. M ni saya tulislah, saya start dengan negatif 2 ke, ikut suka kamulah, nak start dengan negatif 2 ke, nak start dari 1 ke, up to you. Okay, if you want to start, okay, you want to start plus 1 also can, plus 1. Okay. But if you start negative tu, nampaklah susunan dia senang sikit untuk kamu lah. Tak payah nak mengelirukan hidup kamu. But tak kisah, kamu boleh mana-mana, randomly can. Negative 2. So this will be S, positive half. Susunan akan ada 5, 2, 3, 4, and 5. All will have N equals to 3, L equals to 2. N equals to 3, L equals to 2. Because they are from the same orbital, which is the D orbital. How do I know the D orbital? Because the L equals to 2. Kemudian M ni kita akan tulis negative 2, negative 1, M 0, M positive half, positive 1, M positive 2. Kat sini saya tulis semua adalah positive half. Sebelah sini sama saja, hanya tukar positif jadi negatif half. Yang lain tu tetap sama. So all in kita akan ada 10 elektron untuk 3D. Cuba fahamkan dulu, ada soalan boleh tanya. Ya, mesti tulis. Positif, negatif mesti tulis. Must be Lepas very tu specific. madam, kalau let's say diorang suruh macam list up yang, okay, let's say kalau dia minta notation, bukan notation, I mean angular momentum untuk yang satu tu, so means kita kena listkan semua 6 tu lah kan? Ya. Kalau dia kata give one, beri mana-mana satu boleh. Kalau dia kata semua, kena semua. Okay. Wait, give me 1 minute. Okay, sekarang kan saya nak kamu jawab soalan tutorial. Soalan 12 tu tak apalah, nanti kamu tulis sendiri ya. Saya nak kamu jawab daripada 12B lah. 12B, 13, 14, 15. Okay, sampai 15 jawab dulu. Saya pun cuba download dia punya soalan. Okay, buat dulu ya. Sekejap cikgu pun nak. Ada soalan boleh terus tanya. Jangan risau pasal kuis hari ni ya. Dia mudah saja. Saya pun tak tengok soalan lah. Dia orang kata mudah-mudah lah tu.
Internet aku pula. Ada. Ya. Tadi Madam suruh buat apa? Saya punya ni tadi lag. Internet slow. Tutorial chapter 2. Soalan tutorial. Number? Number 12. 12 ke tu? 12D, 12B sehingga 15. Okay. Nampak ya. So kalau dia suruh bagi one set of possible, bagi one set saja. Kalau kamu bagi semua, kamu kena tulis or. Kalau kamu tak tulis or, jawapan kamu akan jadi salah. Okay, this one you must understand. So bila dia kata one Madam, set. kalau let's say kalau macam kita senaraikan tu, kita just letak koma, tak apa kan? Tak, Ke kena all juga? Kena letak or. So maknanya 3S ni, bila kamu tulis untuk 3S, kamu kena tulis N equals to 3, L equals to 0, M equals to 0, S equals to positive half. Kamu stop kat sini dah okay. Kalau buat 2 kena tulis or. Tapi tak payahlah buat 2 sebab menyusahkan hidup kamu je kan. Buat 1 sajalah. Kalau letak 2 kena ada or. Here also, so it becomes S negative half. So yang ini, bila dia sebut 4P ni, kamu boleh pilih mana-mana saja. Macam mana saya tahu dia 4P ialah bila kamu tulis N sama dengan berapa? Halo? N sama dengan 4. Yes. L Then sama dengan? L sama dengan 3. 3, I ketuk yang kepala 1. 1. Then dia punya M pun 0. 0 boleh, positive 1 boleh, 1. So if you want to write 0 or positive 1, 0 or negative 1. 0, negative 1. Mana-mana satu untuk ni diterima. And then the S is positive half or negative half. Ni adalah salah satu saja. So yang ini dengan yang ni kena betul lah. Yang ni boleh ada pilihan. Sama ada kamu buat positif 1, 0 atau negatif 1. Tetapi L itu mesti 1. Sebab 1 baru mewakili P. Cuba fahamkan ya, ada soalan boleh tanya ya. Pastikan betul-betul faham.
Okay, Afiq, can you please give me for 3D boy? 3D, apa jawapan kamu? Untuk 3D, N equals to Mr. Afiq. Wait, medium. N equals to 3 medium. okay, L equals to Sudah. N equals to 3, L equals to 2. 2. Very good. M equals to you boleh pilih mana-mana saja yang you nak. 2 medium. 2. Kena sebut positive 2. Okay. Positive 2. So you can pilih daripada positive 2 or positive 1, 0, negative 1, negative 2. Mana-mana satu daripada ini boleh dipilih. Kalau soalan kata all, kena tulis semua 10. Tapi one set tulis satu sahaja. Alright, medium. Okay. Saya harap kamu faham ya, ini adalah quantum number. Ini adalah alamat pada elektron itu. So, when we write, kalau peteler 1 ni, n equals to 1, first energy level, dia ada 2 elektron saja, iaitu daripada 2s. Kalau n equals to 2, dia ada 8 elektron, iaitu 2s ada 2 elektron dan 2p akan ada 6 elektron. Kalau n sama dengan 3, dia ada 18 elektron. 2s 2, 3s 3p 6 dan 3d ada 10. So all in ada 18. Can you understand this basic of quantum first? Oh, ni baru basic ke madam? Basic lah. Semua yang kamu belajar ialah basic. Mengada pula. Macam dia belajar PhD level. 0 level saja, senang. Okay, kena faham ya. Bukan madam, macam basic pun dah pening kepala. Tak ada peningnya. Dah faham tu. Tanyalah budak yang baru masuk tadika. Dia nak tulis ABC pun dia kata dia pening kan. Samalah kamu. Senang je sebenarnya. Can understand not? This is the fundamental lah. Bila kamu lukis masa tingkatan 4 hari tu, kamu tak tahu kenapa kamu letak 2 elektron. So sekarang kamu kena rasa sangat gembira sebab kamu dah tahu kenapa kamu letak 2 elektron tu. Sebab dia sebenarnya datang daripada, tengok pandai saya tulis 2S kan. Ya, sepatutnya apa? Kok suka saya je. Ni adalah apa ni? Halo? 1. Suara saya je garang. Okay, 1S. Ni 1S. Kalau ni 2S, 2P. 3S, 3P, 3D. Boleh faham tak? Madam. Madam. Yeah. I can understand, madam. What you can understand? You have, in order for you to understand, kamu kena start daripada yang ini. Daripada yang ini. You have to come up with this table first. Kalau kamu dah lukis table ni, baru kamu akan faham. Zoom in, zoom out, sorry. Okay, so this is the table. This is the energy level. Kalau energy level 1, then this L will follow this. Kalau sini ada 1, kita start dengan kosong. Kalau sini ada 2, dia adalah 0, 1. There must be 2 here. If there is 3, it starts with 0, 1, 2. Okay, tak apa. Okay, you tak faham, tak apa. We try the next question, then let's see if you can connect to it. Tak apa, jangan risau. Now, let's look at this question here.
For each of the quantum number, state the orbital. Okay, if I say n equals to 0, L equals to n equals to 2, L equals to 0, what is the orbital? B. P madam. 0 ni mewakili apa? Oh, 0 S. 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 So dia adalah 2S. Kalau 2 mewakili apa? D. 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 So dia akan jadi 3D. Kalau 1 mewakili S. P. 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 0 is S. So yang ni kita akan tulis dia sebagai 5P. L mewakili orbital. Just remember that L mewakili orbital dia. L is the orbital. Orbital ni adalah macam kereta dia. Kereta di mana elektron berada. So kalau L sama dengan 0, it is an SK. If it's L sama dengan 2, it is D. Di bawah D ni akan ada D kan? 3D. Correct, 3D. Boleh faham tak? Boleh madam. The boy tadi okey Okey madam sekarang. Okey macam saya buat silap mata pula. Sekejap je dia dah faham. Okay, can Okay, now let's see. Determine the maximum number of electrons that can occupy each orbital. Which of the following orbital is allowed? Okay, 2D, is it allowed or not allowed? Nak jawab soalan ni, kamu buat macam ni. When n equals to 2, L equals to 0 and 1 only. So 2S and 2P only allowed. It's so tough. So 2D is not allowed. Faham tak? Kalau orbital 2 ni dia sampai 2S and 2P sahaja. 2D is not allowed. Kenapa tak allowed? Because when n equals to 2, L equals to 0 and 1 only. So 2S and 2P only allowed. 7S, is it allowed or not? No. Why no? When n equals to 7, what is L? L is 6. When n equals to 7, L equals to not 6. 0, 1, 2, 3, until 4, 5, 6. 6 That means dia akan ada 7S, 7P, 7D, 7F, 7G, 7H, 7F. Kamu belajar sampai sini sajalah. Faham tak? So this is the very basic. Semua akan ada yang basic ni. S adalah yang sangat basic. Setiap level akan ada S. Okay, so this is allowed. Okay, cuba buat ni. 3F allowed or not allowed? When n equals to 3, what is L? 2. N equals, cannot say 2 only girl. Mesti sebut L equals to 0, 0, 1, 1, 2. So what is allowed? 3S, 3S, 3P. 3P, 3D. So 3F boleh tak? 3F not allowed. Tak boleh. Tak boleh. So penerangan dia tulis macam yang cikgu tulis ke atas ni. When n equals to 3, L equals to 0, 1 and 2 only allowed. 3S, 3P and 3D only allowed. So 3F tak allowed, not allowed. Kamu akan dapatlah dia punya gambaran kasar sekarang.
Madam, Ya. kenapa yang L tu kita start dengan 0? Kita tak start dari 1. Sebab ini. Kenapa kita start daripada yang ini notes. Bukan ni. Sorry ya, sekejap ya. Chapter 2. Okay. Sebab yang ini. Tadi yang ketua kamu baca. Tapi kita berhenti halfway sebab kita tak akan faham kita kata. Dah here. The allowed values of L are 0, 1, 2. So dia memang kena start dengan 0. Dia kena 1 lebih kurang daripada N. N minus 1. So kalau dia 1, 1 minus 1 is 0. Dia kena 1 kurang. Starts from 0. Because of this. So kena ingat, angular momentum ni dia boleh start daripada kosong. Kalau dia kosong, membawa maksud dia orbital S. Kalau dia... What is that? Show me. Oh, okay. Okay. Okay sorry ya. Ada budak kecil buat hal. Okay. Now we continue. Okay, now we continue. So with the tutorial question. Mana tutorial? Interesting or not? Madam, nak tanya boleh? Boleh. Kan kalau kita dari dapat bilangan elektron tu kan, macam mana kita nak tahu kat setiap petala tu ada berapa elektron? Melalui inilah kita akan tahu. Sebab kita guna pengiraan kuantum ni untuk menentukan. So bila kita buat ni, kita dah buat macam ni. So kita tahu di mana we do this, right? Once we have done this, kita dah tahu bila N sama dengan 1, L sama dengan kosong kan? So M dia sama dengan kosong, S dia sama dengan positive negative half. So kat sini saya akan dapat dua alamat mewakili 2 elektron. Kalau saya sebut N ni sama dengan 2, saya akan dapat kosong 1. Ini kosong, ini negatif 1, 0, positif 1. Setiap satu ni dia akan ada positif negatif. So kat sini ada 2 elektron, kat sini ada 2 elektron, kat sini ada 2 elektron, kat sini ada 2 elektron. So saya tahu bila energy level 2, saya akan ada 8 elektron. So saya kena ada 8 alamat. 8 elektron. Kalau N equals to 3, 0, 1, 2. 2 ni dia start dari negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Setiap ni mewakili 2. So 10 elektron. Ni 6 elektron. Dan ni 2 elektron. So maknanya petala ketiga dia ada 18 elektron. It is based on dia punya kuantum tu, you akan tentukan bilangan dia. Okay, nanti kita akan lukis dia punya diagram untuk tengok. Boleh faham tak yang ni boy? Ataupun you tanya saya? Boleh madam, cuma saya tak tahu kenapa jadi 2888 macam tu. Kenapa jadi 288? Sebab 2 ni dia ada bilangan elektron dia. When you write, you akan tulis 1, 0, 0, positive half. Ini 1, 0, 0, negative half. Kena ada NLMS, cikgu tulis ni aja. So ni mewakili 1 dengan 1. Bila kita buat pun dalam kotak ni, katakan kita lukis 1S, dia akan ada 2 elektron. Kalau 2S, dia akan ada 2 elektron juga. S saja dia ada 2. Kalau 2P, dia akan ada 3 kotak. So setiap kotak ni dia akan ada 2 elektron. So dia akan ada 6. 6 elektron. 2P. 6 elektron. Dia memang macam tu. Kalau 1S memang dah tetap. 1S kalau dia ada 2 elektron. Kalau P dia ada 6 elektron. Kalau D dia ada 10 elektron. Memang dah tetap. Okay, Naman. You keep on answering, nanti you akan nampak. Okay, kita tengok ni sekarang. Which of the following quantum numbers are allowed? Explain. So bila N sama dengan 1,
L boleh tak sama dengan 1? Boleh. Tak Tak. boleh. Dia kena kosong. So not allowed. Not allowed. Kenapa? Sebab you nak terangkan when n 15 when n equals to 1 L equals to 0 only. So this is not allowed, so not allowed. Allowed. Kamu akan tengok satu-satu dia berkait N, L, M, S. L ni bergantung pada N. M ni bergantung pada L dan S lah. Macam tu. So you must understand untuk menentukan L, you kena tengok N dulu. Untuk menentukan M, you kena tengok L. Like that. So now, if I tell you this, 2, 1, 0, positive, ini allowed or not allowed? Allowed. Allowed. Sebenarnya ni adalah orbital apa? Apa orbital ni? 2p. 2p, betul. So bila dia 1, n equals to 2, L dia boleh 0, 1. So 1 ni adalah P. So bila ini 1, dia boleh jadi 0, 1, 2 kan? Negative 1, 0 and positive 1. So ini allowed lah. Okay, kamu tengok yang ini. Allowed ke not allowed? Not allowed. Why not allowed? It should be negative 0 and positive 1. Yes. So you must say when L equals to 1, M should only be negative 1, 0 or positive 1. So since this is negative 2, it is not allowed. Not allowed. So dia berkait, N berkait, L berkait pada N, M berkait. This one allowed or not allowed? Allowed. Allowed. Okay. Ketua who is not here today? Madam? Who is not here today? Masa mula-mula tu semua ada tadi madam. Tapi tak tahu ada yang mungkin keluar ke apa. Siapa yang dah keluar tolong. Sekejap. Saya tengah jeritan pula ni. 20, your class should be 21. 21. Siapa seorang tu? Sekejap. Let me check. Fahim, Adib, Muhammad Syahmi madam. Syahmi. Okay. Tak apa. Kita tanya Syahmi apa dia. Dia ada tadi ada beginning. Kemudian dia akan ada masalah internet. Wait. Okay. Sekejap ya. Okay, tak apa, nanti cikgu tanya Syami. Okay, so you can understand this part of it. So this is how, selepas ni kita akan belajar how to draw the orbital. Ini pun sangat menarik ya. Saya cakap menarik, tak tahulah kamu kan. Okay, when we draw an orbital, cikgu tunjuk saja, tak apa, you balik nanti you practice. I know you want to study also for your quiz. So here X, here Y, and just say here Z lah. Kita lukis dia macam ni Z. So bila saya kata S orbital, dia mestilah dilukis bulat. So katakan saya lukis 1S mesti bulat dia kecil banding dengan 2S. So saya akan lukis macam ni. S ni dia bulat, dia terletak di atas paksi. So maksud terletak di atas paksi, kamu kena erase all this. Erase, tak boleh nampak kerana dia di atas paksi. So saya padam. Tetapi saya kena tunjukkan, cucukkan macam berbola, the fish ball that you have, right? You must show here. Here. Okay, dia cucuk ni, kena tunjuk. Setiap paksi yang dia cucuk ni, dia kena tunjuk.
Ini adalah S. So katakan saya lukis ini adalah 1S. Bila saya lukis 2S, dia kena lebih besar daripada 1S. Kalau P orbital, katakan macam ni ya, 2P ya, saya lukis untuk kamu tengok ya. Senang saja. The shape is dumbbell. Nak marah kan siapa-siapa nak kata dumbbell. Orang kata dumbbell tu bodoh. Taklah semestinya kan. Dumbbell yang kita angkat tu pun. So this one, just say if I say 2px. So saya akan lukis dia di atas paksi x. Jangan lukis macam kucing. Dia kena macam ni. Bujur sikit. Jangan lukis bulat-bulat. Jangan lukis bulat-bulat. Dia kena bujur sikit. Sorry, it's not. Okay, like this. So this is 2px. So again, kita akan shape dia adalah dumbbell. So we will erase this part of it. Okay. So yang ini ialah px. Px. Next is py. Kalau py pun sama. You akan lukis atas paksi y. And 2pz means lukis atas paksi z. Dan kemudian kita ada lukisan untuk 3D. Tak apa, yang ni semua saya akan ajar kamu in the next class lah. So for now, what I need you to do is, you go back, I know you want to practice a bit for your, tengok sekali you punya chapter 1 for your quiz. Keynotes ni, saya nak kamu just go through all this, go through, and then you can see it here, the shapes they have teach you here. 2px, 2py, 2pz. Yang inilah dia ajar kamu. Try and answer these questions on page 21. Page 21 ni. Page 21. And then kamu cubalah refer pada buku, cuba lukis ni dulu. 21, 22. Okay? Please draw page 21, 22. Itu saja homework kamu, atau kamu nak buat selepas ni ke selepas bila-bila. Friday I want to see. Boleh? Okay, with that, Syahmi, wait, let me see where is Syahmi. Okay, that's all for today's class. Is there any question you can ask me? Any question? No, madam. No, madam. No, madam. Okay, I hope it's a bit slightly clearer. So you can see bila Bohr tu dia cakap pasal energy level, everything. And then when it came to quantum, their focus was on the electrons. On how we can see macam mana bentuk elektron tu, macam mana, di mana dia terletak semua tu. So that is the difference lah. Kamu suka yang Bohr ke kamu suka yang quantum? Bohr ke? Quantum. Okay, so it becomes more interesting and interesting. You pergi universiti, you belajar lagi detail. Okay, Syami dah masuk ke? Syami dah ada. Sekarang saya ada 23. Okay, dah ada ya. Okay, so I consider keluar ya. Okay, Syami, make sure nanti tak faham tanya saya. So please make sure quiz hari ni semua orang kena ambil ya. Markah tu carry mark. So I will give you the link by 4. Dia start 4:15 lah, 4:15 to 5:15. Okay, thank you so much. Bye-bye. See you on Friday. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.